Hai, selamat datang. Dalam dunia kita yang serba terhubung ni kan, satu silap faham kecil je dalam komunikasi antara budaya boleh jadi isu besar. So, macam mana kita nak elakkan benda ni? Lebih-lebih lagi dari sudut pandang kita sebagai rakyat Malaysia. Jom kita kupas sama-sama. Kita mulakan dengan petikan yang sangat mendalam ni. Ia sebenarnya merumuskan segalanya kan? Tak ada satu cara yang betul untuk semua orang, semua situasi atau semua budaya. Maksudnya tak ada jalan pintas. Kunci utamanya yang kita akan lihat nanti ialah fleksibiliti dan rasa hormat yang tulen. Okey, ini agenda kita untuk perkongsian kali ini. Mula-mula kita fahamkan asas budaya, lepas tu kita tengok satu contoh rundingan, kita selami kuasa bahasa badan, bincang strategi komunikasi dan akhir sekali kita akan sentuh kunci kejayaan sebenar iaitu kecekapan budaya baiklah jom kita terus masuk ke bahagian pertama memahami asas budaya tapi sebelum kita pergi lebih jauh kita kena tanya dulu soalan yang paling asas apa sebenarnya budaya tu budaya ni ia bukan satu benda je sebenarnya ia satu sistem yang sangat kompleks tengok senarai ni ia merangkumi semua pengetahuan kepercayaan seni moral undang-undang adat sampailah ke tingkah laku kita sehari-hari Gabungan semua ni lah yang membentuk cara kita pandang dunia dan cara kita berkomunikasi. Selalunya, tanpa kita sedar pun. Okey, sekarang daripada kita bercakap teori je, apa kata kita tengok satu contoh sebenar? Jom kita bedah satu kajian kes misi rundingan yang sangat penting antara delegasi Malaysia dengan pihak di Amerika Syarikat. Cuba bayangkan sekejap. Anda, ya, anda yang sedang menonton ini adalah wakil Malaysia. Anda berada di Amerika Syarikat untuk satu rundingan perdagangan dan budaya yang kritikal. Seluruh misi ini, sama ada berjaya atau gagal, semuanya bergantung pada satu benda, komunikasi. Ha, tekanannya memang tinggi kan? Dan inilah dia cabaran utamanya. Di Malaysia, kita ni lebih kepada gaya kolektif kan? Kita pentingkan keharmonian kumpulan, jaga hubungan untuk jangka masa panjang. Tapi di pihak AS pula, mereka lebih individualistik. Fokusnya pada pencapaian individu dan matlamat jangka pendek. Nampak tak perbezaan asas tu? Inilah yang delegasi kita kena hadapi. Tapi kan, komunikasi ni bukan setakat apa yang keluar dari mulut kita. Kadang-kadang, apa yang kita tak cakap tu lagi kuat mesejnya. Inilah dia kuasa bahasa badan. Komunikasi tanpa lisan yang boleh jadi lebih berpengaruh daripada perkataan. Cuba fikirkan pasal postur badan. Sebelum anda buka mulut pun, cara anda berdiri atau duduk tu dah hantar mesej tau. Ia boleh tunjukkan sama ada anda yakin, terbuka untuk berbincang ataupun rasa tak selesa. Tengok perbezaan ni. Sebelah kiri, posisi terbuka. Ia macam cakap saya yakin dan sedia mendengar. Tapi sebelah kanan pula posisi tertutup, macam silang tangan tu. Ha, yang ni boleh bagi isyarat yang anda mungkin tak selesa, tak setuju atau macam dah tutup pintu untuk perbincangan. Dan jangan pandang rendah pada isyarat-isyarat kecil macam ni. Senyuman, contohnya, boleh terus tukar suasana jadi lebih mesra. Anggukkan kepala bula, ia tunjukkan yang anda betul-betul dengar dan faham. Nampak remeh kan? Tapi impaknya sangat besar untuk bina kepercayaan. Okey, so sekarang kita dah tahu sikit pasal perbezaan budaya dan bahasa badan. Jom kita patah balik pada kajian kes kita tadi. Macam mana agaknya pasukan Malaysia kita boleh bersedia untuk jayakan misi ini? Kunci kejayaan sebenarnya bermula sebelum masuk bilik mesyuarat lagi. Kena buat homework. Ada tiga langkah utama. Pertama, faham betul-betul isu yang nak dibincangkan. Kedua, kumpul maklumat dari semua orang yang terlibat. Dan yang ketiga, barulah rancang strategi. Apa matlamat kita? Apa kekuatan kita? Okey, bila rundingan dah mula, ini beberapa perkara penting. Cakap biar jelas dan mudah faham. Jangan potong cakap orang. Dengar sampai habis. Cuba bina hubungan mesra walaupun kat luar bilik mesyuarat. Dan yang paling penting, cuba letakkan diri di tempat mereka. Tunjukkan empati. Kalau ada satu perkataan yang anda kena ingat dari semua ini, perkataan itu ialah adaptasi. Ini bukan soal siapa betul, siapa salah. Tak, ia soal fleksibiliti. Kita kena pandai sesuaikan cara kita berkomunikasi supaya kita boleh connect dengan orang lain dan capai matlamat sama-sama. Baiklah sekarang kita dah sampai ke bahagian terakhir dan boleh saya katakan ini yang paling penting sebab ini bukan setakat untuk satu rundingan je tapi untuk kejayaan jangka panjang. Kita nak bina satu kemahiran yang dipanggil kecekapan budaya. Konsep kecekapan budaya ni sebenarnya didirikan atas tiga tiang utama, mudah je nak ingat. Sedar, berpengetahuan dan berkemahiran. Jom kita tengok satu persatu. Tiang pertama, sedar. Ha, yang ni mungkin yang paling mencabar. Ia pasal kita tengok cermin dan tanya diri sendiri, apa bias aku? Apa nilai yang aku pegang? Kenapa aku fikir macam ni? Sebab sebelum kita boleh faham orang lain, kita kena faham diri kita dulu. Seterusnya, tiang kedua, berpengetahuan. Lepas kita dah kenal diri sendiri, barulah kita mula belajar pasal orang lain. Dan ini bukan setakat tahu pasal makanan atau perayaan mereka. ya. Ini tentang usaha untuk betul-betul faham cara mereka melihat dunia, nilai-nilai yang mereka pegang. Dan akhir sekali, tiang ketiga, berkemahiran. Di sinilah semuanya bersatu. Kita ambil kesedaran diri kita, gabungkan dengan pengetahuan kita pasal budaya lain dan gunakannya untuk berkomunikasi. Bukan setakat berkomunikasi dengan betul, tapi dengan cara yang sesuai dan hormat. Inilah kemuncaknya. Jadi, sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda dengan satu soalan untuk difikirkan kalau kita sendiri tak sedar macam mana budaya kita membentuk cara kita melihat dunia macam mana kita nak betul-betul faham pandangan orang lain cuba renungkan